Projek Touchpoint 2017 Baik Pulih Rumah melibatkan 10 buah rumah di Parlimen Pasir Gudang Johor telah siap sepenuhnya. Bantuan kerajaan persekutuan itu memperuntukkan RM10,000 setiap rumah bagi baik pulih kerosakan termasuk kos upah dengan jumlah keseluruhan RM100,000. Ahli Parlimen Pasir Gudang, Datuk Nurmala Abdul Samad berkata, projek itu bertujuan memberi kehidupan lebih baik kepada penduduk terutamanya golongan asnaf dan tidak berkemampuan. Bagi fasa kedua, 80 permohonan diterima sebelum ia diteliti untuk kelayakan terlebih dahulu. Beliau berkata demikian kepada pemberita ketika membuat lawatan turun padang bagi projek Touchpoint 2017 Baik Pulih Rumah di Pasir Gudang, Johor.